dini ni de Shukrobar manabili somo. Sanggulung na bra. Chot kadawne bung nang ma kalam de ma. Dini ni be nere jane jibri mai thaini Mars dan ni Shukrobar sanaw jeng menani ongkam janai leadership ni thakai lahar phar khalamnai jadang. Sampai ora. Magrubau si. Video sih. Cikan na? Magrubau. Hawa lebih di berai. Isik nil ke berapa? Alu tu. Kare. Jangan nanti beri muda. Dah lihat ya? Catch. Dah li. Bawa apa? Dah ber. Hey dah li. Buku. Hey le. Hey. Dah li. Bos kuat macam lah. Hah? Minazat.